Salam sejahtera, nama saya Syaflin Daewin. Pada hari ini saya dan rekan-rekan kumpulan yang lain akan membentangkan tugasan kami, yaitu langkah-langkah proaktif yang perlu dilaksanakan oleh setiap warga negara dalam usaha melestarikan keamanan yang dimiliki oleh negara kita, Malaysia. Perpaduan bermaksud penyatuan yang berlaku dalam kalangan masyarakat di sesebuah negara. Negara kita merupakan antara salah satu negara yang dipandang tinggi oleh negara-negara lain karena negara kita mampu hidup dalam keadaan aman, damai, dan juga harmoni. Walaupun negara kita mempunyai pelbagai jenis agama, bangsa, dan juga adat budaya. Namun begitu, sejak akhir-akhir ini terdapat banyak isu yang timbul, maupun di muka hadapan media sosial, malah juga di kaca televisyen. Hal ini berlaku akibat semakin terhakisnya nilai-nilai murni dalam kalangan masyarakat. Oleh itu, kita sebagai rakyat Malaysia yang prihatin hendaklah mengambil langkah-langkah proaktif untuk melestarikan keamanan yang dimiliki oleh negara kita dengan kerjasama di antara pelbagai pihak yang berkaitan. Langkah proaktif yang pertama yang perlu dilakukan oleh setiap warga negara dalam usaha melestarikan keamanan yang dimiliki oleh negara ialah daripada golongan belia. Seperti yang kita tahu, golongan ini merupakan golongan yang menjadi harapan kepada negara karena merekalah merupakan bakal-bakal pemimpin kelak. Golongan ini hendaklah mempunyai sikap keterbukaan karena sikap keterbukaan itu mampu menjadikan seseorang belia itu sanggup menerima teguran dan juga nasihat. Oleh hal yang demikian, golongan ini akan mudah memperbaiki dirinya dalam segala aspek, contohnya dari segi aspek sasya dan juga kokurikulum. Selain daripada itu, golongan ini perlu disuntik dengan ajaran agama dan juga nilai-nilai murni. Oleh hal yang demikian, mereka mampu hidup dan membesar dengan nilai-nilai murni serta mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Tegasnya, golongan ini memainkan peranan yang sangat besar dalam memastikan pembangunan dan keamanan negara terjaga, serta memastikan negara bebas daripada ancaman masalah sosial. Saya Herbert Herbejaiti. Langkah yang proaktif yang perlu dilakukan oleh setiap warga negara ialah rakyat Malaysia perlu menerapkan nilai-nilai patriotisme dalam diri. Seperti yang kita tahu, nilai patriotisme membawa maksud perasaan cinta dan sayang yang sangat mendalam terhadap negara. Jadi, rakyat Malaysia perlu menerapkan nilai tersebut di dalam jiwa dan hati sanubari mereka. Bagaimana ataupun cara untuk menerapkan patriotisme? Ialah seseorang itu perlu mengamalkan konsep rukun negara. Misalnya, seseorang itu perlu mengamalkan konsep kesetiaan kepada raja dan negara. Bagaimana untuk menunjukkan kesetiaan? Seseorang itu perlu mengibarkan jalur gemilang pada bulan kemerdekaan dan menyanyikan lagu kebangsaan dengan penuh hormat. Dengan cara inilah kita dapat menjaga nama baik negara dan meningkatkan rasa bangga. Selain itu, cara untuk menyerap patriotisme dalam diri ialah seseorang itu tidak bersikap diskriminasi dan tidak menyentuh sensitiviti mana-mana kaum. Misalnya, seseorang itu tidak menghina amalan adat resam bangsa lain. Maka, ini dapat mengelakkan terjadinya pergaduhan. Di samping itu, seseorang itu juga perlu menghayati sejarah negara. Sebagai contoh, seseorang itu perlu membaca kisah tentang perjuangan tokoh-tokoh negara terdahulu, seperti bapa kemerdekaan kita, yaitu Tunku Abdul Rahman. Dengan ini, kita dapat mensyukuri keamanan yang telah dikecapi, karena tanpa pejuang seperti mereka, mungkin kita masih di tangan penjajah. Seterusnya, untuk menerapkan patriotisme dalam diri, warga negara Malaysia perlu meraihkan pelbagai perayaan penganut agama lain. Misalnya, seseorang itu
perlu mengamalkan amalan kunjung mengunjung semasa hari perayaan. Contoh perayaan ialah Hari Raya Aidilfitri, Hari Natal, dan Tahun Baru Cina. Dengan cara inilah mereka ataupun kita dapat bertukar-tukar juada dan bergotong royong. Seperti peribahasa Melayu mengatakan, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Oke, bagi langkah yang seterusnya adalah tanggung jawab ibu bapak. Kenapa tanggung jawab ibu bapak ini sangat penting? Karena ibu bapaklah yang akan mendidik anak-anak dari kecil sehinggalah ke dewasa untuk menjadi orang yang berguna. Ibu bapak dapat melaksanakan tanggung jawab mereka dengan menerapkan nilai-nilai moral. Apabila nilai-nilai moral telah diterapkan dalam jati diri anak-anak, maka anak-anak akan dapat membezakan perkara yang positif dan perkara yang negatif. Seterusnya, ibu bapak juga bertanggung jawab untuk mengajar anak-anak cara berkomunikasi yang baik. Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Nama saya Erzek Heri Jura. Sebagai contoh, mengajar anak-anak dengan intonasi suara terhadap ibu bapak, orang tua, ataupun terhadap masyarakat sekeliling. Selain itu, ibu bapak juga bertanggung jawab dalam mendidik anak-anak lebih dalam tentang agama. Hal ini karena ajaran agama mengandungi nilai-nilai moral yang boleh membentuk jati diri anak-anak. Yang terakhir adalah ibu bapak harus menjadi teladan kepada anak-anak. Hal ini karena ibu bapak merupakan orang-orang yang terdekat dengan anak-anak, dan oleh itu anak-anak akan mencontohi setiap perilaku-perilaku yang dilakukan oleh ibu bapak. Dan oleh sebab itu, ibu bapak seharusnya menjadi teladan kepada anak-anak. Nama saya Jody N. Josiana Joseph, yang sangat penting dalam melestarikan keamanan yang kita miliki. Hal ini karena masyarakat merupakan salah satu pihak berkepentingan dalam mengekalkan keamanan dan perpaduan yang kita miliki sehingga pada hari ini. Masyarakat ini sangat mempengaruhi perpaduan yang ada di dalam negara kita. Karena jika masyarakat kita tidak bersatu padu, maka negara kita akan berada di dalam keadaan yang kacau bilau. Oleh itu, sebagai sebuah masyarakat yang telah lama mendapat kemerdekaan, kita hendaklah mengekalkan kelestarian keamanan yang kita miliki. Kita perlulah mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian kita. Di samping itu, kita perlulah menjalinkan hubungan perpaduan dengan erat dan saling menghormati antara satu sama lain dengan cara mengetepikan segala isu-isu sensitif seperti isu perkauman, isu keagamaan, isu adat dan resam, dan sebagainya. Kita juga sepatutnya menjalinkan hubungan silaturahim yang erat dan melestarikan keamanan yang kita miliki. Selain itu, kita jugalah perlu mempunyai hubungan yang baik dengan jiran-jiran kita. Karena jiran merupakan salah satu cara untuk kita mengeratkan hubungan di antara masyarakat. Karena di dalam sebuah taman perumahan, kita mempunyai pelbagai kaum yang tinggal di kawasan perumahan yang sama. Maka kita perlulah mempunyai semangat kejiranan. Karena jika kita tidak mempunyai semangat kejiranan dan tidak mementingkan semangat kejiranan, maka hubungan silaturahim yang erat dalam masyarakat kita amat sukar dikecapi. Selain itu, kita juga seharusnya menjaga tingkah laku kita apabila kita berkomunikasi dengan jiran-jiran kita dan masyarakat sekeliling kita. Kita boleh mengekalkan keamanan yang kita miliki dalam kalangan masyarakat kita
dengan mengadakan aktiviti-aktiviti yang dapat memupuk semangat perpaduan dalam diri masyarakat, seperti aktiviti-aktiviti yang menarik, yaitu mengadakan hari keluarga, aktiviti bergotong royong membersihkan kawasan perumahan, mengadakan pertandingan mewarna, menghiasi rumah, bersempena, hari kemerdekaan atau hari Malaysia tanpa mengira bangsa dan agama. Kita perlulah menanamkan sikap tidak pilih kasih dan adil di dalam diri kanak-kanak. Hal ini kerana kita perlulah melenturkan bulu dari rebungnya. Kerana jika kita mengajarkan anak-anak, khususnya golongan muda, tentang menjaga keharmonian di dalam masyarakat kita, maka apabila mereka sudah dewasa, mereka akan terus mengekalkan dan melestarikan keamanan dan keharmonian yang dimiliki pada hari ini. Salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Saiful Azhari selaku lecturer kami bagi subjek penghayatan etika dan peradaban section 13. Hari ini saya dan rekan-rekan saya akan membentangkan mengenai langkah-langkah yang proaktif perlu dilakukan oleh setiap warga negara dalam usaha untuk melestarikan keamanan yang dimiliki. Pertama sekali, apakah langkah untuk melestarikan keamanan di dalam negara kita? Peranan pihak kerajaan perlu memainkan langkah-langkah mereka untuk melindungi aset dan sasaran penting negara. Kedua, untuk memastikan agar keselamatan dan ketenteraman awam terjamin. Ketiga, meningkatkan kawalan keselamatan sempadan negara. Dan akhir sekali, meningkatkan tadbir urus integriti agensi penguatkuasaan keselamatan. Dalam hal melindungi aset dan sasaran penting negara, kerajaan perlulah melindungi rekod dan maklumat keselamatan negara dengan menggunakan sistem pengurusan dokumen yang terkini dan canggih, yaitu berdasarkan arahan daripada pihak keselamatan. Dan hal ini akan seterusnya mampu menjamin perlindungan rekod dan maklumat keselamatan di dalam negara kita. Kedua, kerajaan juga perlu memastikan agar keselamatan dan ketenteraman awam akan sentiasa terjamin. Sebagai contohnya, kerajaan bertanggung jawab dalam membanteraskan penyebaran elemen, fahaman dan gerakan yang bercanggah dengan sosio-budaya tempatan kita, yang seterusnya akan mengancam ketenteraman awam seperti perpaduan nasional yang sudah dibentuk oleh negara kita. Poin yang ketiga yaitu meningkatkan kawalan keselamatan sempadan negara. Dalam hal ini, kerajaan perlu memastikan kawalan keselamatan sempadan negara perlu diperkukuhkan melalui peningkatan pengawasan sempadan, termasuk penggunaan teknologi dan peralatan yang terkini. Kawalan di pintu masuk negara akan dipertingkatkan dengan kerjasama bersepadu oleh semua agensi kerajaan yang berkenaan. Akhir sekali, kerajaan juga perlu meningkatkan tadbir urus dan integriti agensi penguatkuasaan keselamatan. Dalam hal ini adalah penting untuk mengukuhkan jati diri dan integriti melalui penerapan nilai-nilai murni di dalam kalangan agensi penguatkuasaan keselamatan. Warga-warga agensi penguatkuasaan haruslah dipantau dengan memastikan mereka melaksanakan tugas dengan cekap, beramanah dan bertanggung jawab. Ini seterusnya akan meningkatkan tahap profesionalisme serta kecekapan anggota penguatkuasaan keselamatan agar ia akan menambahbaikan persepsi orang awam terhadap persekitaran keselamatan di dalam negara kita. Selamat sejahtera, nama saya Meryl Amelia Felix. Hari ini saya akan membentangkan mengenai usaha untuk melestarikan keamanan yang dimiliki, yaitu mengenai pendidikan. Pendidikan haruslah menggalakkan pelajar untuk belajar dalam bahasa dan budaya lain.
Hal ini dikatakan demikian karena budaya sekolah yaitu sebahagian budaya masyarakat, karena sekolah itu lahir daripada keperluan masyarakat. Semua pelajar sekolah harus didedahkan kepada nilai, norma, simbol, dan bahasa yang akan mencorakkan masa depan mereka. Pendidikan nilai amat diutamakan. Budaya di sekolah dilaksanakan menerusi kurikulum formal dan kurikulum tidak formal. Di dalam budaya sekolah ini terkandungnya corak idea, norma, pemikiran, dan nilai-nilai yang menyumbang kepada pembentukan kelakuan individu. Langkah seterusnya untuk melestarikan keamanan yang dimiliki adalah pendidikan mestilah menggalakkan semua pelajar untuk berinteraksi dengan rakan sekelas. Dengan adanya interaksi antara rakan sekelas dapat memberi peluang dan ruang kepada pendidikan serta pelajar untuk memahami budaya dan bahasa yang berlainan antara satu dengan yang lain. Terdapat beberapa contoh budaya yang perlu disemai seperti budaya menyayang, budaya hormat menghormati, budaya berani menyoal, dan budaya membaca. Setiap budaya yang dinyatakan perlulah diiringi dengan pelbagai aktiviti yang berkaitan. Contohnya budaya membaca, yaitu projek nilam diadakan pada setiap hari sebelum sesi pengajaran dan pembelajaran PNP dijalankan. Di dalam projek nilam ini, setiap pelajar yang telah habis membaca sesebuah buku haruslah mencatat laporan ringkas buku itu yang dibaca kepada buku nilam. Hal ini akan membuat seseorang pendidik akan melestarikan keamanan mereka. So, itu dari saya. Sekian, terima kasih.